Okay, they just jump. New? Okay, there, yeah. They just display. Jump. Just clock, tekan mute. So plus, nak pukul 10 ke? Pusing. Okay, lepas tu nak tukar sini pula. Kita tekan ni. Okay, tu boleh adjust. So settle, contoh sekarang pukul 12 lah, kita buat 12. Lepas 9.50, kita okay, tukar PM 11. Lepas tu lima kita buat. Settle. Ini saja untuk pembelajaran hari ini. Terima kasih kerana masih lagi setia dengan repair je.